Saya nak pergi mandi sekejap ya. Eh, kejaplah. Ni. Hadiah kahwin kita from daddy. Apa ni? Bukalah. Okay. We are going for our honeymoon. Okay. Memang dah bersetujulah. Ha? Nak tetapkan tarikh nikahan tu 2 bulan lagi. Tok Mah nampaknya macam itulah. Mak Timah pun dah setuju. Eloklah macam tu. Lagi cepat lagi bagus. Betul bila nak berjumpa ayah kamu? Yang tu susah sikit. Spoil betul lah. Kamu jangan nak kata susah-susah Abang Sarah. Ha, ini hukum tahu. Nanti tak sah nikah kau orang nanti. Alah, senang-senang kita pergi je lah ambil wali hakim tu boleh kan? Encik saya Irfan, anak Fatimah, cucu angkat Tok Mah. Ada benar. Mak apa khabar? Saya alhamdulillah, diorang semua okey salam kepada Cik. Pakcik, sebenarnya saya datangnya ada hajat. Hajat apa tu? Saya datang, saya... Taklah, babe. Ayah ini semua tak kena tahu. I buat tu tak kena, I buat ni tak kena. I stress lah. You tu stress sangat. Cuba kalau you cari jalan untuk release your stress tu. You know, apa kata you ask your husband to bring you for holiday? Kalau I lah stress, I akan pergi shopping or I akan suruh husband I bawa I pergi overseas. You cakap senang sebab husband you kerja sendiri. Husband I kerja dengan orang, so tak ada masa untuk I.